Kenapa? Masih fikir pasal Venus ke? Dia ni orangnya sangat lembut. Tak sangka dia akan buat macam ni. Sebenarnya kali ni aku dah lama fikir. Tak tahu patut ke tak aku cakap dengan kau. Apa-apa pun Venus ni sepupu aku. Aku tak nak sebab hal aku dan kau sampai ganggu dia. Tapi kali ni dia dah buat kacau dalam syarikat. Aku terpaksa nak cakap dengan kau. Sebenarnya bukan salah dia sepenuhnya. Sebab aku dan kau bersama, dia jumpa sikit-sikit bukti. Sebab tu dia jadi sangat syak salah faham Hilda. Salah aku tak patut suka kau. Jangan cakap macam tu, aku pun pentingkan syarikat. Hilda ni orangnya agak tergesa-gesa. Tapi dia tetap berbakat. Kau nak ambil dia balik ke? Walaupun cadangan tu bukan dia yang curi. Tapi dia pun tak jujur tiru idea kau. Aku cakap dengan kau sekarang ni aku tak percaya sesiapa. Cuma percaya kau seorang. Tapi walaupun kau betul-betul percaya aku, Venus ni pandai main strategi. Aku tak berani fikir kalau dia tahu pasal aku dan kau. Dia akan buat apa dengan aku? Dia takkan buat apa-apa kan? Cemburu boleh ubah perangai seorang perempuan. Kau tahu tak dia pernah fikir nak buat Hilda kehilangan anak. Perempuan yang fikirannya dah terpesong, boleh buat apa sahaja. Kalau nanti dia guna anak-anak dia untuk ugut kau, macam mana? Kau cari aku ada apa Hilda? Patut aku tanya kau ada apa? Kau hianat aku pusing belakang suruh Ida datang jumpa aku. Ini apa maksudnya kasihan aku ke? Bukan maksud aku tu, aku cuma nak tolong kau. Tolong aku kalau kau boleh buat sebegitu dengan aku. Kau jangan berpura-pura nak tolong. Jangan cakap kau ni rasa bersalah. Salah aku hianat kau. Tapi aku rasa apa yang kau buat ni dah keterlaluan. Kau tinggalkan Pluto baik untuk semua. Aku rasa aku dah lakukan tugas aku dengan baik dalam syarikat. Kenapa Venus cakap macam tu, kau pun cakap macam tu? Korang semua nak aku tinggalkan syarikat ke? Tinggalkan Encik Ma bukan syarikat. Tinggalkan Encik Ma, aku dah tahu semuanya. Kamu dan Pluto ada hubungan luar nikah dan anak itu miliknya. Apa? Kamu sangka saya dan Pluto ada hubungan sulit? Saya pernah juga kehilangan suami kerana orang ketiga. Perasaan itu sangat menyedihkan. Saya tak nak kamu hancurkan keluarga orang. Kamu salah sangka saya dan Pluto tak ada apa-apa. Anak itu lebih-lebih lagi bukan miliknya. Puan Ma kata dulu Pluto pernah mengejar kamu. Tapi dia yang berjaya lebih dulu. Jadi kamu dendam dan nak balas dendam. Dan sebab itu kamu tak nak beritahu siapa bapa sebenar anak itu. Gauling sampai sekarang. Saya tak ada sebab nak tipu kamu, saya dan Pluto hanya hubungan bos dan kaki tangan. Saya tak nak beritahu siapa bapa anak itu. Sebab saya tak nak lelaki itu tahu anak itu miliknya. Kenapa dulu waktu Pluto beli rumah di Shanghai, nama kamu ada dalam senarai penghuni? Saya sebenarnya pergi ke Shanghai untuk buka cawangan baru dengannya. Rumah itu pelaburan syarikat dan faedah pekerja. Taktik bos nak beli hati orang. Kamu pun tak faham. Kamu dan Pluto tak ada hubungan sulit? Kalau tak pergi panggil Venus. Beritahu saya depan-depan. Dia? Cik Gao hai. Puan Ma, apa yang kamu nak saya datang? Pluto tiba-tiba bawa anak-anak saya pergi. Saya tak tahu dia bawa ke mana. Saya takut tak dapat jumpa mereka lagi, tak tahu nak buat apa. Kenapa jadi macam ni? Kenapa kamu bawa perempuan ini datang, perempuan jahat? Puan Ma, kamu nak tengok macam mana saya buat dosa baru puas hati? Venus, kamu salah faham. Saya salah faham apa? Pasti kamu yang beritahu Pluto. Kamu juga ajar dia bawa anak-anak saya pergi. Anak hangkerkan keluarga saya, kamu puas hati? Suami saya tak nak saya lagi kamu gembira. Saya tak buat apa-apa. Jangan buat-buat tak tahu ya. Saya pernah fikir nak buat kamu keguguran. Tapi kamu dah lahirkan anak perempuan, kamu dah puas hati, nak apa lagi? Rupanya dulu Vincent hampir lambung bola ke arah saya, kamu sengaja buat begitu. Kamu sangat kejam sanggup buat perkara macam tu. Puan Ma, macam mana kamu boleh buat begitu? Anak-anak tak bersalah, saya pun pernah tolong kamu. Saya salah percaya kamu. Saya pun tak nak kalau dia tak godam suami saya.
Macam mana saya boleh buat begitu? Saya ulang sekali lagi, saya dan Pluto tidak ada hubungan cinta. Kalau awak tak percaya uji DNA anak itu. Kakak memang selalu mengaku kalau dia cakap. Kali ini saya percaya dia. Bukan awak, siapa lagi? Siapa yang kata saya dan Pluto ada hubungan cinta? JK. Patutlah tak mungkin dia. Dia sepupu saya. Dulu saya yang perkenalkan dia, masuk Pluto. Sambil suruh dia pantau suami saya, tak mungkin dia. Jangan naif sangat, dia yang guna gauling. Curi cadangan kemudian tuduh saya menciplak idea. Lepas itu halau saya keluar, dia boleh kata pada Pluto. Semua ini sebenarnya awak yang buat. Lepas itu pecah belahkan hubungan suami isteri kamu. Patutlah kali itu Pluto balik. Kata saya yang curi cadangan JK. JK saya kena tipu dia. Tapi awak pun salah sendiri. Sekarang perempuan itu boleh pengaruhi suami awak. Bawa lari anak-anak tak lama lagi. Dia boleh jadi tuan rumah ini. Hilda Gaulong, tolong saya. Jangan macam tu. Awak buat banyak kejahatan pada kami berdua. Awak masih berani minta kami tolong. Saya tahu saya bersalah, saya patut mati. Hilda, awak pun seorang ibu. Takkan nak anak sendiri kena apa-apa kan? Dulu saya ada buat salah pada awak. Saya bersalah, awak nak saya buat apa pun boleh. Saya cuma nak anak saya balik, saya merayu. Puan Ma saya merayu. Kakak saya rasa dia dah sedar. Saya memang panas baran. Tapi tak biasa orang merayu berlutut, bangunlah. Puan Ma bangun dulu. Kakak cakap macam tu maksudnya nak tolong, mari bangun. Sekarang macam mana? Jangan nak apa-apa bagi semua pada perempuan itu. Sepupu, apa dah jadi? Kenapa muka awak pucat sangat? Boleh tak jangan berlakon lagi? Hilda Gauling dah beritahu saya. Rupanya kami bertiga kena tipu awak. Awak dah tahu, semua tahu. Saya tahu Pluto dan Hilda sebenarnya tak ada apa-apa. Anak Hilda pun bukan anak Pluto. Semua ni awak yang buat nak alih perhatian saya. Awak nak macam mana? Saya nak serahkan suami saya pada awak. Saya tak dengar salah ke awak boleh jadi begitu patuh. Saya masih boleh lawan awak ke ada. Awak boleh beritahu Pluto dari awal. Awak yang atur saya untuk memantau dia. Nanti dia tak percaya saya lagi. Sekarang apapun saya cakap suami saya takkan percaya. Awak cakap 1 ayat lebih baik dari saya cakap 10 ayat. Anak-anak saya pun jadi cip awak. Macam mana saya nak lawan awak? Saya boleh serahkan suami saya pada awak. Tapi saya ada satu permintaan, tolong pujuk Pluto. Biarkan anak-anak saya tinggal dengan saya. Apapun yang berlaku antara orang dewasa. Anak-anak tak bersalah, saya cuma harap mereka boleh membesar dalam keluarga yang sihat. Lepas mereka habis belajar dan besar, saya akan bercerai secara rasmi dengan Pluto. Untuk sementara saya nak kekalkan gelaran Puan Ma. Itu sahaja. Saya dah cakap tak boleh lawan awak. Cepat sangat dah selesai. Awak tunggu dia atau tunggu saya? Awak dah tahu. Tengoklah, bagusnya ada ibu yang berpengalaman. Awak suka sangat dengan anak, kenapa tak ada anak sendiri? Saya pasti akan ada. Perkara antara saya dan JK awak dah beritahu Kyoki. Perkara ini terlalu rumit. Saya tak tahu macam mana nak cakap dengan dia. Kalau begitu lebih baik jangan cakap. Sebab antara suami isteri siapa yang jujur dia yang rugi. Kalau awak nak kawal suami awak seumur hidup, lebih baik biarkan dia tak faham awak seumur hidup. Tapi saya rasa yang paling penting antara suami isteri adalah kejujuran. Dulu awak macam tu dengan Siman. Macam mana pun akhirnya bercerai juga.
Gauling, awak jaga anak dulu, saya nak ke tandas baik. Awak lupa ambil barang. Awak bukan nak ke tandas. Nak telefon Pluto bukan? Saya nak telefon anak. Saya dah cakap awak tak boleh biarkan Jejki tahu yang awak masih sayang suami awak. Kalau saya lepaskan sepenuhnya, benar-benar hilang suami macam mana? Kalau awak nak gagal terus, telefonlah, tengok siapa menang. Kakak tak hairanlah dia hari ini hari keluarga. Lagi tahu perempuan itu tinggal di rumah. Saya tahu awak susah hati. Tapi demi anak-anak kamu perlu bersabar. Tabah sedikit, bertahan hari ini. Esok saya akan melancarkan serangan balas. Kakak, apa yang kamu rancang? Hilda, kakak. Kenapa? Bukankah kamu kata Isak, ku dipindah balik? Kedai tak ada kerja, jadi saya balik sehari awal. Kamu terburu-buru nak balik, mengaku sahajalah. Bukan hal kamu. 2 kotak ini hal saya kan. Pergi sana, kenapa kamu tercungap-cungap? Berat sangat ke? Saya boleh, kakak jangan pedulikan dia. Nasib baik semalam saya terasa nak kemas bilik kamu. Tengok kakak adik dia pindah balik. Semua orang gembira. Muka pun jadi baik kan? Tak tahu boleh buat kerja besar tak? Dah tak sekejam dulu. Pasti tak boleh, ibu kamu sangat pandai kan? Betul. Makcik Fang baik. Asalnya balik rumah. Kamu bawa mereka naik mandi baik. Cepat naik, jangan main dulu. Kamu naik mandi, tukar baju baik. Mereka balik rumah pun jadi meriah. Kamu pernah terfikir bila nak bagi mereka sambung belajar di sekolah sendiri? Ada tertinggal periksa barang tak? Sibuk sangat, cepat nak datang jiran. Cenus, saya nak bincang dengan kamu di luar boleh? Baik, kamu bincang baik-baik di luar. Saya akan jaga anak-anak. Saya keluar sekejap. Apa yang berlaku? Abang tukar krem muka kamu. Itu krem kaki. Nanti saya tangkap kamu, tahu rasa. Kamu berhenti. Kak Fang, tolong tangkap mereka. Kamu lari ke mana? Tengok lain kali dia berani lagi tak, mak? Kamu jangan bising, kamu pun kena pukul. Mari sini, mak. Apa yang berlaku, Pluto? Mereka berdua. Saya keluar makan sekali je, kenapa buat mereka menangis? Saya tak buat apa-apa, mereka tukar krim muka saya. Buat muka saya, nak krem muka JK itu saja. Apa yang kamu buat salah pun saya boleh sabar. Kamu tidak baik dengan anak-anak saya. Saya sama sekali tidak boleh tahan kamu pergi. Kamu gila, kamu tidak tahu mendidik anak. Mereka bagaimana? Tiada apa-apa. Saya tenangkan mereka tidur. Kamu masih nak ke mana? Jejki pergi tidak bermakna saya akan tinggal. Saya tahu dulu saya yang salah. Tetapi kamu tetap isteri saya. Gelaran mah hanya gelaran kosong. Cenus, demi anak-anak kita. Berikan saya satu peluang. Kamu bukannya baru sahaja berkata, kamu boleh tahan apa sahaja, Jejki. Tetapi tidak boleh tahan dia tidak baik dengan anak-anak kita. Ya, saya sangat menghargai anak-anak kita. Dan juga sangat mengambil berat tentang kamu kerana kamu ibu mereka. Saya tahu mereka tidak boleh tanpa kamu. Jika bukan kerana anak-anak kita, kamu masih akan halau Jejki dan mahu saya tinggal. Kamu jangan risau, saya tidak akan tinggalkan anak-anak. Tetapi untuk kamu, saya tidak akan ada harapan lagi. Cerai? Itu ide. Kamu nak jual mahal. Kenapa nak hidup mahal? Saya tidak mahu guna apa-apa helah lagi. Kerana tidak perlu bertengkar lagi. Sejujurnya selepas saya pindah keluar, saya benar-benar fikir banyak perkara lebih 10 tahun. Tidak pernah cuba tanpa suami di sisi.
Sebenarnya banyak pergolakan fikiran. Saya terus fikir akhirnya. Saya sedar rupanya boleh tanpa dia. Sejujurnya dia kekalkan saya di sisi. Bukan kerana suka saya. Dia hanya kerana anak-anak kita. Seorang lelaki yang sudah berubah hati. Dua orang masih kekalkan hubungan suami isteri. Apa ertinya? Saya rasa sangat penat tidak mahu susahkan diri. Untuk seorang lelaki seperti ini. Tetapi kamu dulu jelas berkata, pasti tidak akan bercerai demi anak-anak kita. Sekarang kata demi diri sendiri. Apa yang kita lakukan sebelum ini bukanlah bodoh. Walau apa pun terima kasih banyak. Sama-sama saya akhirnya faham. Kata-kata kamu itu. Wanita tidak semestinya bergantung pada lelaki. Walaupun awak tahu sedikit lewat, tapi masih lebih baik daripada tidak sedar seumur hidup. Bermula hari ini saya akan belajar untuk berdikari. Jadi kita bersulang untuk wanita yang mendapat kehidupan baru ini, ayo. Awak ada masalah apa? Pihak terlibat sudah melepaskan. Kenapa awak masih memikirkannya? Saya dulu sangat mengagumi awak dan Pluto. Fikir awak adalah pasangan suami isteri model. Tapi rupanya di belakang tabir ada banyak perkara menyedihkan. Dan sekarang bercerai. Saya menyalahkan diri sendiri kerana terlalu bijak. Fikir cari orang tolong jaga. Tak disangka kira salah. Perkara dua orang memang tak boleh dikira. Harap awak dan Hyaoki adalah pengecualian. Pasti awak begitu yakin. Hyaoki adalah lelaki baik 100%. Kita pasti dapat bersama hingga tua. Bagaimana kalau kita bertaruh? Jika awak berdua mampu melalui gatal tahun ke-7 dan awak masih fikir dia lelaki baik, saya Haikyo akan pertimbangkan untuk berkahwin. Awak yang cakap. Kalau Gauling kalah macam mana? Dia dah cukup malang. Mengalami 2 perkahwinan gagal. Saya pun malu nak minta hadiah lagi. Venus awak jadi saksi. Nanti dia tak boleh menafikan tak apa. Baiklah. Sekarang Jechki sudah diusir oleh Pluto. Saya boleh kembali bekerja, itu bermakna suami awak juga boleh kembali bekerja dan naik pangkat. Betul ke tu kakak? Tentulah betul, saya juga harap. Awak berdua bersama setiap hari tambah geselan cepat cerai. Tak perlu tunggu 7 tahun. Macam mana boleh begitu? Saya akan beritahunya sekarang. Bersulang. Awak betul-betul belajar psikologi ke? Saya nak tanya, adakah semua wanita ada konsep kasta? Sangat mementingkan pangkat suami lebih rendah dari mereka? Saya tiada data sebenar. Tapi dari apa yang saya tahu memang begitu. Adakah isu ini begitu penting? Apa sebenarnya yang berlaku? Aling ambil berat tentang pangkat saya lebih rendah darinya. Untuk membantu saya naik pangkat. Dia buat sesuatu yang mengkhianati kawan. Jadi tak tahu kalau saya secara tidak langsung. Sudahlah, tak payah cakap lagi. Janganlah macam ni. Sebenarnya ada suami yang sayang diri sendiri sudah cukup. Kalau saya tak akan kisah pangkat dia tinggi atau rendah. Saya rasa Gauling cuma sementara tak faham. Pernah tengok itik paruh leper? Macam ni. Terima kasih. Tapi itik paruh leper pun tak boleh ubah fikiran Ling. Saya sangat sayang isteri saya. Saya tak nak dia susah hati sebab saya. Saya cuma nak dia gembira setiap hari. Kenapa awak peluk saya? Saya sangat nak cakap apa yang dalam hati. Yang saya nak cakap sejak lama. Saya suka awak. Saya dah kahwin, saya sangat sayang isteri saya. Ya, saya tahu saya tak nak rosakkan hubungan kamu.
Saya pun rasa saya tak ada kemampuan tu. Saya cakap ni cuma tak nak tipu orang yang saya suka. Awak dengar baik-baik, saya dan isteri tak akan berpisah. Saya tak akan berubah hati, buat perkara yang akan mengecewakannya. Saya tahu. Saya tak faham kenapa Hyaoki dan Crystal boleh sampai ke tahap ni. Adakah macam Venus dulu jumpa Jav? Pluto dan Jechki ada hubungan luar nikah. Semua perkara tak boleh dijangka. Nampaknya Tuhan nak saya hadapi kebenaran. Saya nak elak pun tak boleh. Kalau ada jodoh lari ke kiri ke kanan pun tak boleh elak. Cikgu, awak kenal saya. Ada hal nak tanya saya? Adakah saya betul-betul akan bercerai? Ya. Isteri saya dah balik. Makan. Makan malam ni banyak lauk, Mak Cik. Kalau macam tu makan banyak sikit boleh cepat besar. Isteri awak seorang buat 5 lauk 1 sop memang pandai. Lagipun semua lauk ni awak suka. Anak dara mak awak memang selalu buat macam ni. Tak pernah pun awak puji saya. Menantu perempuan awak jadi ketua dalam syarikat. Balik rumah masih kena masak. Adakah lebih susah daripada awak? Nenek minum sop dulu. Tag ada orang, suruh dia susah Walaupun sangat. Sekarang Hyaoki kena tangguh kerja sebab isteri. Tapi keluarga tak tunggu dia bawa duit balik untuk makan. Tak payah jadi wanita kuat sangat susahkan. Sebenarnya saya nak bagi tahu berita baik pada Hyaoki. Kahilda dah atur dia balik kerja dalam 2 hari ni. Betul ke? Saya rasa yang penting bagi wanita ialah buat kerja rumah.